Covid-19 sekarang ini berada di hadapan Al-Azam, iaitu pintu Kaabah di Tanah Haram, Masjidil Haram. Pada tanggal hari ini 9 April, saya ingin mengambil kesempatan untuk menafaskan sumpah anak saya berkat kedua. Yang pertama kali saya pernah menafaskan di Masjid Wilayah Kuala Lumpur pada tahun 2004. Terimalah sumpah daripada saya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa billahi saya bersumpah atas nama Allah di hadapan Baitullah ini bahawa dakwaan saya yang telah dilewat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim 4 tahun lalu adalah benar. Jika saya berdusta atas perempuan ini, jika saya berdusta terhadap Allah, dan saya sanggup menerima azab dan laknat serta kutukan daripada Allah hingga ke akhirat. Allah, wallahu a'lam. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.